Okey, assalamualaikum. Hari ini saya dan juga Naim. Okey, kita orang akan ke Aif Dental untuk shoot ID. So, Naim tolong terangkan sikit. Hari ini kita akan shoot apa? Right. So, insya-Allah kita pagi ni pukul 11 kita ada appointment untuk shoot ID di The Strand. Nama tu Aif Dental di The Strand, Kota dan Masara. Yes. Right. So nanti pastikan korang keep watching untuk kita ongoing satu persatu, step by step. Okay, so jom. Okay, so kita dah sampai dekat klinik pergigian Aif Den. Aif Den Dental. Betul. Aku bantai je Aif Dental. So, kita dah ada dekat klinik. Klinik pergigian Aif Den. Okay. So, kita akan ambil gambar 4 angle. So, first front angle. Front angle. Kurang gitu lah. Okay, ini Dr. Arif. Ya, saya. Cuba cakap sikit berkenaan klinik. Okay, klinik ni asal-usulnya saya plan untuk nak buat satu benda yang suatu tempat kalau orang tak klinik, dia rasa macam takde lah, takut. Jadi bila saya bincang dengan Ivan, dengan White Dot, dengan my friend architecture, dia design ni, dan kita come up with the idea yang kita nak buat something like lively. Kalau datang klinik macam cakap rumah. Okay. Jadinya inilah hasilnya, alhamdulillah. And thanks to Ivan, thanks to my friend Shukran, and this is the result lah. Kalau nak tengok dalam klinik pun boleh, jom. So, interior dia semua lah, barang dia orang kata financial friendly. Kita ada buat this one untuk nak elakkan macam lebih hari tu dengan light box. All this idea is actually this supposed to be expensive lah. So kita just touch up everything apa nama kena buat cabinet ke atas kan. So dengan cara kita just buat light box ya, yeah? Can save lots of money. This one IKEA. Bring with IKEA je, stainless steel. Fuh, IKEA. So what thing ni pun kawan saya punya, we are just using kayu je sebenarnya. Bukan metal pun, this is kayu. Tapi it looks very nice sebenarnya. Jom kita tengok, dia pergi toilet lah. Toilet nak tengok juga. So pantry kita jadi use yang ni pantry ni kita Ivan White Dot guna balik yang apa meja kedai lama. So kita guna as a pantry. So toilet. Yeah. Okay. Thank you. Very nice. Thank you so much. I like it. Sesi pengemasan bermula. So, kalau kita shoot interior design, yang memenatkan macam ni lah. Menyusun. Kita nak kena buat kerja menyusun mengemas. Shoot dia tak lama pun. Ini musuh utama kalau kita shoot. Dia juga boleh buat. Sebab warna sangat striking. Akan mengganggu. Okay. Kipas tu nak buat lari kat sana. Kipas kena buat lari. Kipas kena buat lari. Buat lari. Saya dah start terus. So sekarang kita ada kat dalam bilik gigi. Okay, kita akan shoot design. Shoot setup dekat dalam bilik ni. Dah siap syuting. Thank you. Thank you so much. Thank you for coming. Okay, so jumpa lagi Dr. InsyaAllah. Jumpa lagi. Jadi kalau nak buat rawatan pun datang lah. Scaling apa scaling? Scaling kita bagi RM90 je. RM90 je. Okay, nice. Tanya okay, jumpa lagi Dr. Alright, thank you. Bye-bye.